Hai, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan yang berada di luar sana. Nama saya Muhammad Faiz bin Zakaria, selaku Managing Director di Akademi Borong Cina Sdn Bhd. Tuan-tuan dan puan-puan, sejak 2012 sehingga 2017, kami telah membantu lebih daripada 2000 usahawan untuk memborong terus ke China. 2018, tahun yang baru, lembaran yang baru, kami ingin membuka peluang kepada lebih ramai orang di luar sana untuk membeli terus dari China tanpa pergi ke China. Dengan jaminan, produk berikut adalah produk yang berkualiti, jaminan penghantaran yang selamat dan harga yang berpatutan. Salam kejayaan daripada saya. Kita jumpa di puncak kejayaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.